kita buat kerja Islam ke tidak. Allah nak tengok kita berjuang ke tidak. Allah nak tengok apa saluran sumbangan yang kita berikan atas agama dia. Atau kita biarkan saja orang-orang bukan Islam menghina umat Islam di bulan Ramadan yang mulia ini. Ha, tak apalah ustaz, dia pun dah minta maaf, kita halalkanlah. Habis gitu je. Jadi tuan-tuan, perkara ini kita kena tengok. Allah nak beli jiwa orang yang memperjuangkan agamanya. Dan bila dua benda ni Allah selalu combinekan, harta dan juga nyawa kita, dua ni dia mesti diiringkan sekali. Dia tak boleh tinggal salah satu. Dan Allah nak bayar dengan apa tuan-tuan? Dia kata dia nak bayar dengan syurga tuan-tuan. Syurga ni tuan-tuan hebat. Nilai syurga ni mahal. Ada riwayat disebut sebutir paku tuan-tuan, macam kita bahasanya penyangkut baju lah, cangkuk baju tu. Macam kita dekat rumah kan, ada cangkuk baju belakang amari tu, tersangkut jubah tu. Nabi kata sebutir penyangkut baju dalam syurga tu, cangkuk dia, bukan hanger baju tu, cangkuk dia, besi paku sebutir. Nabi kata sebiji sebutir paku tu, penyangkuk tadi yang ada dalam syurga, Nabi kata nilai dia lebih mahal daripada dunia dan segala isi. Itu baru penyangkut baju tuan-tuan. Belum almari baju, belum katil, belum sungai, belum bidadari, belum buah-buahan, belum nikmat yang lain. Sebab itu syurga nilai dia terlalu mahal. Dan biasanya bila mahal, bukan semua orang boleh dapat. Kan? Benda mahal-mahal ni bukan semua orang boleh. Yang kita tengok atas jalan raya, orang naik kereta mewah-mewah, bukan semua orang mampu pakai. Yang harga 500 ribu ke atas, bukan semua orang boleh pakai. Yang 7 series, yang Mercedesnya, yang Ferrarinya, yang Porsche-nya, bukan semua orang boleh pakai. Hanya orang tertentu saja yang layak pakai benda itu, sebab nilai dia mahal. Yang saya cerita selalu, jam tangan kita tuan-tuan, kalau yang berjenama tu mestilah mahal. Yang paling popular lah kita sebut jenama Rolex, mestilah dia mahal, sebab jenama dia, kualiti dia, design dia, warranty dia, jarum dia, cermin dia, menyebabkan dia jadi mahal. Kadang-kadang sebuah seutas jam itu harga dia RM50,000, sebab kualiti dia. Bukan semua orang mampu pakai Rolex. Kalau rasa tak mampu, boleh pakai satu lagi jenama dia, Relax. Adik ipar kepada Rolex. Yang itu pergi uptown RM10 je tuan-tuan, sebab kualiti tak ada. Kalau yang Relax tu tinggal tempat wuduk, memang dia relax kat situ lah. Tak ada siapa nak ambil lah. Tapi kalau Rolex tinggal, putih biji mata tuan Rolex tu, habis. Sebab kualiti. Nak masuk syurga dia mahal, bukan semua orang dapat. Dan orang yang layak masuk syurga adalah mereka-mereka yang ada kualiti yang hebat. Bila kualiti, barulah nilai dia jadi mahal. Macam saya kata jam tadilah, kereta mewah dia kualiti kan. Kita naik kereta yang ratus-ratus ribu tu, bawa 180 tak ada apa-apa tuan. Sebab kualiti dan jenama dia dan nilai dia mahal. Bawa 180 tu kira sebelah tangan je baru. Anak murid saya dia bawa paling laju kereta dia 270 km/jam, bawah sikit daripada Michael Schumacher tuan, F1. Saya kata pasal apa buat laju? Dia kata tak rasa sah. Cuba kancil tuan-tuan bawa 270 tuan. Kancil ke mana, tuan-tuan ke mana lepas tu. Jadi sebab apa? Nilai, kualiti dia.
Jadi nak masuk syurga mesti ada kualiti, baru dia jadi mahal. Saya ambil contoh mudahlah, saya sebut dah merata-rata tuan, bulan puasa Ramadan ni. Kalau saya sebut nama seorang pemain bola sepak, tapi minta maaf lah sebut yang international punya, no? Yang lokalnya kita simpan dulu, no? Kalau saya sebut nama Cristiano Ronaldo, pasal apa dia dibayar mahal? Yuran perpindahan dia pun mahal. Dulu dia main dengan Manchester United, lepas tu Real Madrid beli dia, kan? Tuan-tuan kenal ke tak ni? No. Macam angguk tak angguk je, no. Kan Real Madrid beli dia, Real Madrid bayar dekat Manchester United yuran perpindahan 500 juta ringgit. Bukan 500 ringgit tuan, 500 juta Real Madrid bayar dekat MU sebab nak ambil Cristiano Ronaldo. Gaji dia sebulan dengan Real Madrid 1 juta ringgit. Kerja dia sepak bola, sesekali sepak orang, tuan-tuan. Gaji 1 juta, tuan. Dia tak payah tadarus, tak payah kuliah macam kita, tak payah. 1 juta gaji dia. Pasal apa dibayar mahal? Pasal kualiti permainan bola dia, skill dia, larian dia, gelecek dia, dan paling bahaya sepakan percuma dia. Adakah dia dilahirkan terus terror macam tu? Dia bukan terus lahir terror sepak free kick, tuan-tuan. Dia berlatih. Dia nak jadi terror ni, dia kena berlatih. Satu hari, tuan-tuan, Ronaldo sekalilah dengan David Beckham tu, sekalilah satu hari dia training sepak, sepakan percuma saja, satu hari 1,000 kali sepak. Dekat bucu gol tu dia gantung tayar kecil satu, dia sepak tu mesti masuk dalam tayar tu, bukan masuk dalam gol, dalam tayar tu. Kalau setakat masuk gol kita boleh buat, masuk dalam tayar kat bucu tiang tu, daripada dekat gostan, gostan, sampailah paling jauh yang dia boleh sepak. Satu hari mesti 1,000 kali. Sebab itu kalau 10 dia ambil, 9 mesti masuk, tuan. Kan kalau kita tengok game dia, kalau ada free kick luar kotak, katalah Ronaldo baru pegang bola, baru pusing-pusing nak letak dekat atas rumput, nak ejas-ejas, kan, jaga gol dah mengucap dah 2 kalimah syahadah, no. Mesti masuk punya, tuan. Jangan buat pasal. Masuk satu, kelajuan dia tu macam kereta 270 km/jam tu lah laju dia, no. Sebab latih to be, baru jadi kualiti, tuan-tuan. Sekarang ni Ramadan adalah bulan kita nak melatih to be, untuk melahirkan insan yang berkualiti. Barulah bila berkualiti, barulah layak nak masuk syurga. Dia yang penting kualiti, bukan kuantiti. Kualiti. Kita dilatih tiap-tiap malam datang tarawih. Inilah latihan dia. Kita jadi lebih rajin di bulan Ramadan. Tiap-tiap malam datang tarawih. Hari-hari baca Quran. Hari-hari sedekah jariah. Hari-hari sedekah dekat jiran sebelah menyebelah. Itulah latihan nama dia. Hari-hari semayang malam, hari-hari semayang sunat. Sebab Ramadan dia latih kita menjadi insan yang berkualiti. Sebab tuan-tuan, kita kena ingat apa yang disebut oleh para alim ulama, manusia ini akan masuk ke dalam syurga Allah bukanlah di atas faktor kehebatan amalannya sangat, tetapi kata ulama, kerana Allah redha dengan kita. Kita masuk syurga besok, semua orang ni masuk syurga insya-Allah, bukan sebab amalan kita hebat, jangan perasan sangat, tapi kerana Allah redha dengan kita, Allah setuju dengan kita, Allah suka dengan kita, dan Allah kesian dengan kita. Itu saja.
Bukan bermaksud amalan tak kena buat, kena buat, tetapi bukan atas faktor itu sangat. Tapi Allah nak tengok kesungguhan kita dalam melaksanakan amalan itu. Sebab saya kata tadi tuan-tuan, amalan kita tak hebat, tak hebat tuan. Kita buat tarawih 8 ya? Lepas tu tinggi sikit 20. Kadang-kadang kita rasa, eh, aku dah buat 20 ni rasa macam dah masuk syurga rasanya. Belum tuan-tuan. Sebab dalam fiqah kata tarawih ni dia boleh pergi sampai 36 rakaat kalau nak buat. Tapi Malaysia ni habis-habis 20 lah kan. Kalau tuan try buat 36 tuan, MC seminggu tuan, 20 ni pun dah memang boleh sapu minyak gamat lah. Lenguh sana kan, melecet sini, gaut semua, semua keluar. Jadi kita buat terawih pun 8, 20 tak hebat. Kita semayang fardu satu hari 5 waktu je. Yang asal-asal Isra' tu 50, mujur Allah bagi diskaun tinggal 5 tu. Itu pun bila Nabi Musa tegur Nabi Muhammad lagi, bila Nabi jawab 5 je, Nabi Musa kata naik lagi, berat 5 tu. Nabi Muhammad jawab, aku dah rasa malu lah nak jumpa Allah, dah rasa malu. Nabi turun bawa 5 tu. Tu pun ada yang tak bersyukur lagi tuan. Dia kata kalau malam tu Nabi buat muka tak malu Ustaz, confirm kita tak semayang Ustaz. Ni nama dia puak-puak haram jadah tuan. Nak masuk syurga tapi tak nak semayang. Dia ingat Nabi muka tak malu macam dia kot. Jadi tuan-tuan, kita semayang 5 kali je dalam masa 24 jam sehari. Semayang kita 1 jam je. Lepas tu puasa sebulan dalam setahun. Lepas tu bayar zakat fitrah kat luar tadi RM7 setahun. RM7 nak masuk syurga tuan-tuan. Tuan-tuan dah bayar RM7 kan, ambil resit kipas. Oh, rasa dah macam masuk syurga lah RM7 tu. Malu tuan, RM7 nak masuk syurga. Kalau tuan bayar tadi, inilah zakat fitrahku pada tahun ini kerana Allah, nilaian dia RM700. Sedap gak nak sembang syurga tu. RM7. Tapi tak apalah, bayarlah, dah itu tuntutan dia kan, kita bayar je. Tapi malu lah, RM7 nak masuk syurga. Ayam pun sekilo RM10 tuan. Yang orang nak heboh ayam-ayam tu. Lepas tu pergi haji sekali semua hidup. Tu pun kalau mampu, tak mampu tak payah pergi. Tiba-tiba masuk syurga pula tuan-tuan, kan? Sebab ulama kata Allah kesian tengok kita. Kesian tuan-tuan. Allah tengok kita terawih tadi, dia kesian. Kita datang penuh-penuh masjid kan, bersungguh. Allah kesian tengok. Kita terlena masa semayang terawih. Allah kesian. Biasa jumpalah saya hampir tiap-tiap tahun juga semayang terawih orang sujud tak bangun-bangun tuan. Sujud tak bangun. Imam dah bagi salam, dah riuh selawat, dia duduk sujud lagi. Maknanya dia masuk syurga awal daripada tok imam tuan. Allah tengok, ya Allah, hampir terlena hamba aku semayang. Yang angkat jari telunjuk tak turun-turun pun ramai. Tak apa dia tunjuk tak tahulah tuan-tuan. Tinggi no semangat satu Malaysia itu. Kan? Jadi tuan-tuan, sebab itu Allah kesian tengok dia bagi kita syurga. Allah kesian tengok kita tahan siang, sepanjang siang lapar dahaga, maksiat mata semua-semua. Allah bagi kita syurga.